Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi. Saya nak bercakap sedikit tentang X Plus, suplemen minda keluaran Syafas Trading. X Plus mengandungi ginkgo biloba, DHA, yang penting biji teratai dan moringa, di samping makanan-makanan sunnah termasuk buah tamar, buah tin dan juga kismis. Accent essential oil yang dikeluarkan oleh Syafas Trading mengandungi 4 jenis essential oil: clary sage, peppermint, frankincense dan juga sweet almond oil. InsyaAllah dengan mengambil X Plus dan juga Accent secara berterusan akan mempengaruhi limbic system, meningkatkan dia punya fokus dan insyaAllah akan memberi kesan yang luar biasa